Terima kasih. Fasiliti di pusat perubatan perlu dipertingkatkan bagi membendung penularan COVID-19. Laporan itu antara tumpuan dari Sarawak dan langsung bersama Buma Win di RTM Kuching. Buma. Baik, terima kasih Zaira. Salam sejahtera dan salam hormat. Kementerian Kesihatan komited menambah baik dan memperketatkan langkah-langkah membendung penularan COVID-19 di Sarawak yang menyaksikan peningkatan kes baru positif sejak kebelakangan ini. Menterinya Datuk Seri Dr. Adham Baba menegaskan fasiliti di pusat perubatan di negeri ini perlu dipertingkatkan supaya dapat menangani kesan berlakunya lonjakan jumlah kes positif. Datuk Seri Dr Adham Baba menjelaskan usaha ini dijangka melibatkan mobilisasi sehingga 500 petugas kesihatan dari dalam atau luar Sarawak yang keadaannya terkawal untuk dihantar ke kawasan yang memerlukan di negeri ini. Langkah-langkah kesihatan awam kita dapat laksanakan dengan baik dan nak ucap terima kasih kerana kerajaan negeri banyak membantu eh. Kerajaan negeri bantu banyak kepada rakyat Sarawak sebenarnya dalam kita menangani wabak covid-19 dan kesiapsiagaan dari segi penyediaan alat-alat eh -alat, perubatan eh ubat juga PPE dan juga human resource eh kita akan deploy human resource daripada bahagian-bahagian lain dan juga negeri lain untuk datang ke Sarawak dalam pada itu, beliau turut memberitahu jawatan kuasa khas jaminan akses bekalan vaksin COVID-19 telah memutuskan bahawa petugas media yang terlibat secara langsung dengan liputan di kawasan-kawasan berisiko akan diberi vaksin dalam fasa kedua program imunisasi COVID-19 kebangsaan yang dijangka bermula pada 19 April ini. Beliau berkata demikian selepas melakukan lawatan ke pusat vaksinasi COVID-19 daerah Kuching di Stadium Perpaduan Petra Jaya. Sebelum itu, Datuk Seri Dr. Adham Baba yang diiringi Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Seri Dr. Sim Kui Han turut membuat kunjungan hormat ke atas Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia. Majlis Tilawah dan Menghafaz Al-Quran Peringkat Negeri Sarawak tahun ini akan diadakan dengan mematuhi prosedur operasi standar SOP COVID-19. Menurut Menteri Muda Hal Ehwal Islam dan Dewan Bandaraya Kuching Utara, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi, selain penekanan terhadap SOP, penganjuran majlis ini terhad kepada 200 jemputan sahaja. Jelas Datuk Dr. Abdul Rahman dalam sidang media di Kuching. Majlis yang bakal berlangsung selama tiga hari itu boleh diikuti secara langsung di laman Facebook Majlis Islam Sarawak MIS. Ini Majlis Tidak ada Datuk Dr. Abdul Rahman mendedahkan Majlis Tilawah dan Menghafaz Al-Quran peringkat negeri 2021 akan berlangsung Sabtu ini di Dewan Majumat Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah Kompleks Islam Sarawak di Kuching bertemakan Ummah Rabbani Negara Harmoni. Majlis itu akan disertai 10 orang masing-masing bagi kategori Qari dan Qariah. Manakala 30 peserta terdiri daripada pelajar pusat tahfiz akan menyertai pertandingan menghafaz Al-Quran. Yang di Pertua Negeri, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud dijadual menyempurnakan majlis penyampaian hadiah pada 19 April ini. Majlis Tilawah dan Menghafaz Al-Quran ini merupakan aktiviti tahunan yang dikendalikan MIS dengan kerjasama Pejabat Residen Bahagian Kuching dan agensi-agensi berkaitan bagi menyemarakkan semangat cinta umat Islam kepada Al-Quran selain sebahagian usaha melahirkan lebih ramai qari dan qariah berkaliber di serawak. Program Kasih Ramadan Anjuran Tabung Baitul Mal Sarawak TBS terus menyantuni golongan kurang berkemampuan dalam meringankan beban mereka pada bulan Ramadan ini. Menurut Pengurus Besar TBS, Datuk Abang Muhammad Shibli Abang Muhammad Naili, inisiatif yang dilakukan menerusi cawangan TBS di seluruh negeri membekalkan bantuan berupa makanan dan kewangan kepada penerima di bawah bantuan saraan hidup. Jelas Datuk Abang Muhammad Shibli, bantuan yang disalurkan kepada 1,700 penerima itu bukan sahaja meringankan beban golongan tersebut, malah memudahkan pihak TBS memperoleh maklumat terkini penerima bantuan. Bagaimanapun katanya pihak TBS akan terus membantu mereka yang kurang berkemampuan walaupun tidak tersenarai dalam senarai bantuan sebelum ini iaitu melalui pendaftaran program Jejak Asnaf. Datuk Abang Muhammad Syibli memberitahu demikian kepada pemberita selepas menyerahkan bantuan kepada penerima bantuan program Kasih Ramadan, TBS di Kuching. Sementara itu, penerima bantuan yang ditemui berterima kasih atas bantuan yang diserahkan oleh pihak TBS yang sedikit sebanyak meringankan beban keluarga mereka dalam menjalani kehidupan seharian. Okay, kami ucapkan terima kasih kepada uh, Baitumal kerana memberi sumbangan yang kami. Terima kasih banyak banyak. Ucap terima kasih okay. kepada Tabung Batu atas sumbangan untuk bulan Ramadan tu dengan sedikit sumbangan duitnya. Pasar basah dan tamu yang menjual hasil laut dan tani sering menjadi tumpuan menjelang bulan Ramadan ini. Namun tinjauan kru RTM di sekitar Kucing pagi tadi mendapati keadaan berbeza dengan suasana sunyi dan sepi dengan kehadiran pengunjung. Menurut salah seorang peniaga yang menjual makanan basah Hamada Nuli, suasana sambutan hari pertama Ramadan tahun lepas dan tahun ini memang tidak jauh berbeza. Beliau yang berniaga menjual ikan segar selama 13 tahun, mengakui tempoh 2 tahun ini amat mencabar disebabkan situasi semasa yang mengehadkan orang ramai berada di tempat awam. Sambutan sekarang memang masih kurang. Dari pagi ini memang betul-betul kurang dari uh, kalau tak ada kombinantin masa 2 3 tahun lepas uh, sambutan kalau pagi macam ni huh, memang tak senang duduk Tambahnya lagi permintaan juga kurang memberansangkan ekoran bazar Ramadan tidak dibenarkan beroperasi Walau bagaimanapun beliau memanfaatkan teknologi yang ada untuk memasarkan jualan menerusi dalam talian bagi memenuhi permintaan pelanggan Sebanyak 863 tong kitar semula beroda berkapasiti 120 liter akan diagihkan kepada penduduk Kampung Tunku dan Kampung Malaysia Jaya di Kuching bagi projek perintis pengasingan sisa pepejal anjuran Dewan Bandaraya Kuching Utara dengan kerjasama Triniken Sarawak Sendirian Berhad. Ahli Dewan Undangan Negeri Samaraiang Dato' Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali berkata, projek perintis tersebut sejajar dengan inisiatif di bawah dasar kebersihan negara. Jelasnya projek tersebut dilaksanakan bagi mendidik masyarakat untuk mengamalkan kitar semula sebagai kelangsungan untuk memelihara alam sekitar. Datuk Syarifah Hasidah berkata projek itu mendapat galakan penglibatan komuniti setempat bersama pihak berkuasa tempatan dalam melaksanakan penjagaan kebersihan dan amalan kitar semula. Beliau berkata demikian dalam ucapan perasmian projek tersebut di Dewan Serbaguna Kampung Malaysia Jaya di Petrajaya Kuching. Datuk Sharifah Hasidah juga meminta kepada DBKU untuk mengadakan satu kursus untuk memberi pendedahan kepada komuniti cara yang betul untuk mengagihkan sampah untuk dikitar semula dengan lebih berkesan. Projek perintis itu dijalankan selama 12 bulan bermula Mei 2021 sehingga April 2022. Perkhidmatan kutipan bahan kita semula akan dibuat pada setiap hari Kamis, minggu pertama dan ketiga oleh pihak Trinikens Sarawak Sendirian Berhad. Polis Sarawak berjaya merampas dadah pelbagai jenis bernilai 4.8 juta ringgit sejak Januari hingga Mac tahun ini. Jumlah rampasan tersebut amat tinggi untuk tempoh 3 bulan meskipun pergerakan seluruh negara terbatas berikutan pandemik COVID-19. Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Kesenian Dato Abdul Karim Rahman Hamzah merangka pengerusi Persatuan Mencegah Dadah Malaysia Pemadam Cawangan Sarawak berkata daripada keseluruhan rampasan tersebut Syabu merekodkan nilai tertinggi berjumlah lebih 3.32 juta ringgit dengan berat lebih 44 kilogram. Ini diikuti dengan pil ekstasi dengan nilai rampasan lebih sejuta ringgit yang melibatkan lebih lebih 9.2 kilogram. Datuk Abdul Karim menyatakan demikian kepada media selepas mempengerusikan mesyuarat Majlis Tindakan Membantras Dadah Negeri Sarawak 2021 di Kuching. Tambahnya pada tempoh yang sama, seramai 2,058 orang telah ditangkap kerana melakukan kesalahan di bawah Akta Anti Dadah Berbahaya 1952 dengan 777 pesalah telah dijatuhi hukuman penjara. Sehubungan itu, Dato' Abdul Karim berkata operasi bersepadu akan dipertingkatkan lagi dalam usaha memutihkan kawasan-kawasan yang telah dikenal pasti menjadi lubuk pengedaran dadah terutama sekali kawasan berisiko tinggi iaitu di Kampung Tabuan Melayu, Matang dan Bekenu. Baik saudara, sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Zera di Angkasa Puri. Silakan Zera. Terima kasih Bu Ma. So ada